Sini siapa? Belakang? Oh, jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al huda wa da'wa 'ala al khair wal hathu 'ala at tamassuk بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Okay, masuk dalam bab yang baru, bab adab-adab tidur. Adab-adab tidur. Apa hukum tidur? Apa hukum tidur? Hukum tidur adalah harus. Tetapi kalau tidur yang harus itu diselitkan dengan amalan-amalan sunnahnya Rasul, maka tidur yang harus itu akan menjadi sunnat. Dan seberapa lama antum tidur akan mendapatkan pahala. Faham? Misal antum tidur selama 8 jam, 8 jam itulah dapat pahala tanpa henti. Setiap detik, setiap saat antum tidur mendapat pahala daripada Allah. Hanya kerana sunnah. Faham ni? 8 jam kah, 8 hari kah antum tidur nak bangun-bangun. Faham? Dalam keadaan sunnah tetap akan dapat pahala. Jadi kita mau belajar bagaimana tidur kita ni boleh mendatangkan pahala. Kata para ulama, kalau 60 tahun kita punya hidup di dunia ni, 20 tahun sahaja masa yang kita gunakan untuk tidur sahaja. Dalam masa 60 tahun, untuk tidur saja kita punya masa 20 tahun. Faham? 20 tahun masa untuk kita tidur. Jadi bayangkan kalau 20 tahun tu kita tidak buat adab tidur, kita tidak buat amalan-amalan yang Nabi buat, maka 20 tahun tidur tu sia-sia. Faham ni? Jadi kita belajar apa adab-adab tidur. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin Allahumma amin. Apabila engkau hendak tidur, maka hampirlah hamparanmu. Hamparan ni maksudnya tempat tidur. Okay? Dalam keadaan menghadap kiblat, dan tidurlah dalam keadaan mengiringkan badan ke sebelah kanan. Okay? Serta berbaring orang mati di liang lahat. Jadi di sini ada dua cara yang disebutkan oleh Imamuna Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala tentang bagaimana cara tidur. Yang pertama sekali menghadap ke arah kiblat dengan mengiringkan mengiringkan badan. Kita punya dada ni menghadap ke arah kiblat yang macam kita selalu buat tu kan. Okey. Kemudian yang kedua ialah seperti mana orang mati. Faham? Seperti mana orang mati. Kita punya kepala, misalnya kiblat sana kan? Dia punya kepala di sana, kaki kita ke sana. Faham? Seperti mana orang mati. Kita punya tangan ni letak di atas apa? Atas kita punya perut. Faham? Sebiji seperti mana orang mati. Faham? Itu cara sunnahnya. Supaya apa nih? Supaya ingat mati, dan tidur itu juga merupakan mati yang kecil. Okey, ataupun mati yang sementara. Tapi sebelum tidur tu, sebab itu dia guna perkataan hamparlah hamparanmu. Faham? Sebab disunatkan sebelum tidur untuk kita melibas kita punya hamparan. Faham? Libas kita punya hamparan sebanyak 3 kali. Misal kita mau tidur, faham? Kita ambil kita punya kain, apa-apa kain lah, selimut kah, faham ni? Kemudian kita libaskan tempat pembarian kita selama pula, faham? Macam 3 hari pula. Sebanyak 3 kali. Daripada arah kiblat ke bawah, atas ke bawah. Faham ni? Dengan bacaan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sebanyak berapa kali? 3 kali. Faham ni? Okey? 3 kali saja. Adab tidur ni dia terbahagi kepada 3. Yang pertama sekali adab sebelum tidur, yang kedua adab semasa tidur, yang ketiga adab selepas tidur. 3 tu. Okey? Adab
Masa tidur dan juga selepas tidur. Jadi adab sebelum tidur tuh yang macam biasalah. Nah, ini amalan kalau antum membuat setiap malam sebelum tidur, make sure buat 2 rakaat solat sunat taubat. Solat sunat taubat. Nah, maksudnya kita minta ampun atas segala kesalahan yang kita buat pada hari itu. Yang taubat yang selepas yang waktu tahajud tu itu lain lagi. Paham? Ini yang sebelum tidur. Sebab kita takut kita mati ketika tidur. Jadi buat 2 rakaat sebelum tidur tu melaksanakan solat sunat taubat. Faham? Okey, kemudian apa amal-amal yang lain lagi? Berwudu misalnya. Lagi membaca surah Al-Mulk dan juga As-Sajdah. Dalam hadis Nabi beritahu, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil wa tabarakalladzi biyadihil mulk. Nabi SAW tidak akan tidur melainkan selepas membaca 2 surah ini, As-Sajdah dan juga Al-Mulk. Faham? Okey, itu adab sebelum tidur tu. Okey, dengan bacaan doa macam-macam lah. Faham? Letak tangan. Itu nanti kita bahaskan dengan lebih panjang. Seperti berbaring orang mati di liang lahat, dan ketahuilah bahawasanya tidur itu seumpama mati, dan bangkit daripada tidur itu seumpama bangkit daripada kubur pada hari kiamat nanti. Okey? Sebab tu kalau orang yang faham situasi ni, dia tidak akan pernah meninggalkan wuduk sebelum tidur. Faham? Dia tidak akan pernah meninggalkan wuduk sebab ibaratnya tidur ni seperti mana mati, wuduk sebelum tidur tu ibarat seperti mana mandi jenazah tu. Faham? Jadi bila mana kita bangun pagi, seperti mana di hari akhirat orang yang tidur, bila mana dia tidur dalam keadaan bersuci dan dia mati dalam tidurnya, dia akan dibangkitkan dalam keadaan suci. Faham? Dia akan dibangkitkan dalam keadaan suci. Siapa tahu barangkali rohmu dicabut oleh Allah Ta'ala ketika engkau tidur pada suatu malam. Oleh kerana itu, bersedialah engkau untuk menemui Tuhanmu dengan engkau tidur dalam keadaan suci dan wasiatmu ada tersimpan di bawah bantalmu. Rafi, kipas sedikit. Lagi. Ayo. Okay. Nampak? Jadi, kata para ulama, menyimpan wasiat sebelum tidur ni hukumnya adalah wajib. Menyimpan wasiat sebelum tidur hukumnya adalah wajib. Okey? Tak ada ulama kata hukumnya adalah harus, kecuali kalau kita mau tahu kita akan mati. Adakah orang tahu dia akan mati bila? Tak ada kan? Kecuali dia tu wali. Faham ni? Mana si Azman? Si Azwan. Tak dapat datang. Okey. Jadi wasiat ni macam mana? Wasiat tulis di situ apa-apa pesanan kepada anak isteri apa semua, bagi tahu hutang berapa, kepada siapa hutang, gini sekian tulis semua di situ. Faham? Kalau kita ada harta ikan pelaga ni mau bagi siapa misalnya, paham? Sebi buruk ini mau diserahkan kepada siapa? Faham ni? Dia bagi tahu semua. Jelas? Baju Supreme hitam ni yang aku pakai ni mau bagi siapa? Faham ni? Mau jual sama si Lalau ke apakah? Faham? Jadi hendaklah disimpan di bawah wasiat tu. Hendaklah engkau tidur di dalam keadaan bertaubat kepada Allah daripada segala dosa dan meminta ampun daripada segala kesalahan. Suatu ketika bila mana Nabi di masjid, okay? Setiap kali orang tu masuk masjid, pasti Nabi kata, masuk sudah ahli syurga. Belum mati pun. Nabi sudah declare isytihar dia ni ahli syurga. Okey? Setiap kali dia masuk, Nabi kata akan masuk nanti ahli syurga. Kemudian dia masuk. Faham? Setiap hari begitu. Sampailah sahabat-sahabat ni, dia tidak puas hati dengan orang tu, apa amal sampai Nabi declare dia ni ahli syurga. Maka dia pun pergi tidur di rumah orang tu. Dia beritahu, saya ni ada masalah dengan isteri saya. Dia kata bergaduh dengan isteri di rumah. Jadi bolehkah saya tumpang di rumah kamu ni selama 3 hari? Faham? Selama 3 hari. Niatnya bukan sebab tu, niatnya sebab mau tengok apa amal dia. Faham ni? Jadi tidurlah dia hari pertama. Bila hari pertama dia di rumah sahabat tersebut, dia nak nampak apa amalan yang istimewa. Langsung tidak ada.
Sembahyang tahajud tidak. Faham? Sembahyang taubat tidak. Hajat enggak. Istikharah tidak. Selawat Allahumma sholli ala Muhammadin tidak. Satu sekali. Paham nih? Tidak ada juga orang ketok pintu. Paham? Ada yang jumpa semalam? Nah, kalau ada, lain orang kamu jumpa tuh. Paham? Tidak ada, langsung tidak ada. Paham? Bila dia bangun, azan subuh. Azan subuh baru bangun. Itulah kehidupannya. Puasa sunnah tidak ada. Amalan sunnah. Dia cuma hanya buat yang wajib saja. Sembahyang sunat pun tidak. Hanya buat yang wajib saja. Paham? Keesokan harinya dia lihat lagi. Waktu malam dia tengok apa sahabat ni buat. Tetap juga macam yang hari pertama. Sembahyang tahajudnya tidak. Subuh baru bangun. Baru sembahyang sama-sama. Tak ada amalan yang istimewa. Sampailah hari yang ketiga dia bagi tahu perkara yang sebenar. Dia kata, Tuan, saya datang ke sini sebenarnya bukan bergaduh dengan isteri saya. Tapi ada satu matlamat. Bila mana Nabi bagi tahu kamu ni ahli syurga, maka saya terdetik dalam hati saya untuk tahu apa amalan kamu. Sampai Nabi cakap kamu ni ahli syurga. Boleh tak kamu beritahu kepada saya apa amal kamu? Sebab saya nak nampak apa amal yang istimewa daripada kamu ni. Sembahyang sunat tidak, puasa sunat tidak, yang fardu sahaja dibuat. Faham ni? Tahajud pun tidak ada. Subuh, azan subuh baru bangun. Jadi boleh tak bagi tahu? Dia kata, saya langsung tidak ada apa-apa amalan yang istimewa. Sahabat ni paksa lagi. Cuba kau fikir balik, muhasabah balik. Cek balik, apa amalanmu yang sampai Nabi kata kau ni ahli syurga? Dia fikir. Dia kata, oh, baru saya teringat. Satu saja amalan saya yang mungkin Nabi kata saya ni ahli syurga. Apa dia? Saya tidak pernah tidur, melainkan sebelum tidur, saya akan maafkan semua orang yang menyakiti saya. Itu saja dia punya amalan. Tak payah penat-penat. Faham? Itu saja dia punya amalan. Maafkan orang sebelum tidur. Kita enggak, tunggu kau besok. Ada je kau post di Facebook. Wow. Itu kita. Faham ni? Itu kita. Menyindirlah di dalam status WhatsApp dan sebagainya. Faham ni? Tapi amalan ahli syurga ni apa? Dia memaafkan orang. Faham? Dia memaafkan orang sebelum dia tidur. Ini ciri-ciri ahli syurga. Jadi sahabat lepas dia dengar tu, terus sahabat-sahabat yang lain ni pun menjadi orang yang pemaaf sebelum tidur. Jadi ada beberapa perkara yang perlu dibuat sebelum tidur, yaitu maafkan orang sebelum tidur. Yang kedua, kalau orang ada berhutang dengan kita waktu sebelum tidur, halalkan semua hutang-hutang tersebut. Halalkan. Tapi bila kita bangun esok pagi, kita masih hidup, kita boleh tuntut hutang itu semula. Kenapa kita halalkan? Sebab kita takut kita mati sebelum waktu kita tidur tuh. Jadi bila kita mati, maknanya kita sudah halalkan semua hutang-hutang itu. Dan itu akan menjadi pahala untuk kita di dalam kubur kelak. Akan menjadi saham. Tapi bila kita bangun esok pagi, masih bangun, walaupun kita sudah halalkan hutang semalam, esoknya kita masih boleh tuntut semula hutang tersebut. Faham? Itu. Jadi, jadikanlah diri itu orang yang pemaaf. Faham? Tak kisah dengan siapa, dengan Rozaimah yang pernah menyakiti hatimu, Haikal. Faham? Maafkan. Ya? Maafkan. Hendaklah engkau tidur di dalam keadaan bertaubat kepada Allah daripada segala dosa dan meminta ampun daripada segala kesalahan. Nampak? Dosa dan kesalahan. Sebab dosa tu lain, kesalahan tu lah. Dosa tu kepada siapa? Kepada Allah. Kesalahan tu kepada siapa? Kepada manusia. Faham ni? Itu zanbun dengan sayyi'ah. Zanbun kepada Allah, sayyi'at kepada manusia. Dan dalam keadaan engkau berazam bahawa engkau tidak akan mengulangi lagi sebarang kemaksiatan yang pernah engkau kerjakan, dan berazamlah untuk membuat kebaikan kepada seluruh orang Islam jikalau Allah membangkitkan engkau pada pagi besok. Faham? Maafkan orang, kemudian niat untuk tinggalkan untuk tinggalkan semua maksiat, dan niat untuk melaksanakan kebaikan pada pagi esok. 3 perkara ni. Jelas? Jadi bila kita bangun pagi-pagi, fikir apa benda yang pertama kali yang aku membuat hari ini untuk khidmat kepada saudara-saudaraku yang se-Islam. Sebab apa? Bila kita bangun pagi-pagi, Nabi kata apa? Man la yahtamul muslimin falaysa minni. Nabi kata siapa yang bangun di pagi hari, man asbaha, barang siapa yang bangun di pagi hari dalam keadaan la yahtamul muslimin, dalam keadaan dia tidak fikir pun untuk khidmat kepada orang Islam pada hari itu, falaysa minni, dia bukan daripada golongan saya. Jadi tiap-tiap pagi tu kena niat apa khidmatnya aku membuat hari ini untuk umat. Faham ni?
Dalam satu hadis beritahu, bila mana Nabi SAW buka pintu syurga, kan Nabi orang yang pertama akan masuk syurga kan? Ini penting ni ya. Bila mana Nabi buka pintu syurga, di belakang Nabi ni semua fakir miskin. Sebab tu Nabi minta apa? Allahumma ahyini miskinan, kan? Wahsyurni ma'al masakin, kan? Hidupkanlah aku ni seperti mana orang yang miskin, dan himpunkanlah aku dalam syurga bersama orang yang miskin. Jadi bila Nabi buka pintu syurga, semua fakir miskin di belakang Nabi. Fakir miskin ni, bila mana Nabi buka pintu, dia nak mau masuk. Langsung nak mau masuk. Apa yang fakir miskin ni buat? Tengok kiri kanan. Tengok kiri kanan, tengok. Dalam keadaan yang resah gelisah. Faham? Macam antum lah. Antum bawa budak, antum bawa anak kan? Bawa anak, bukan anak orang. Faham? Anak kecil. Bukan anak darah orang, ha? Faham, Mas Lan? Wow. Semangat muka dia mendengar. Antum bawa anak kecil misalnya, ataupun adik antum, tiba-tiba hilang di mall misalnya. Paham? Dalam keadaan ramai orang, hilang. Apa perasaan antum? Gelisah kan? Macam itulah keadaan fakir miskin nanti di hari akhirat. Kiri kanan gelisah. Nabi kata, kenapa kamu gelisah? Dia kata, saya mencari mana orang yang pernah bagi saya bantuan makanan waktu hidup di dunia. Ini orang yang fakir miskin. Sebab itu kita jangan abaikan fakir miskin. Kenapa kita hidup di dunia? Mungkin berkat daripada orang fakir miskin. Jelas? Itu antara khidmat yang kita boleh buat. Jelas? Sebab supaya orang fakir miskin cari kita nanti di hari akhirat kelak. Ya Rasulullah, aku cari satu orang nih. Gelap-gelap orangnya. 200 orang dia cari. Paham? Mana dia? Nabi kata, neraka sudah. Wah, rupanya di neraka. Paham Nabi? Mas Nabi semangat dengar. Wah, aku nih. Dasar neraka. Paham? Engkau akan tinggal di sana bersendirian. Mana tadi? Bukan. Hendaklah engkau ingat bahawasanya pada suatu masa nanti jasadmu akan terbujur sejuk di liang lahat. Antum ada buat apa yang Ustaz suruh semalam yang sebelum tidur fikir tu? Tidak ada? Ada. Apa yang antum fikir? Yang inilah kan? Apa yang antum rasa? Rasa apa? Rasa tenang, ya Allah. Orang rasa takut, rasa tenang. Bagus ya nih. Bulu apa? Bulu apa? Engkau akan tinggal di sana bersendirian. Tiada siapa yang bersama denganmu kecuali hanya aman. Kemarin Ustaz bagi tahu ada 3 kan yang akan mengiringi di dalam kubur. Dan tiada yang berfaedah di kala itu kecuali hanya usahamu. Usaha ini maksudnya apa? Amalanmu. Apa yang kamu buat waktu di dunia. Dan janganlah engkau merangsang nafsumu Mazlan untuk tidur lebih awal dengan mempersiapkan hamparan yang empuk-empuk. Kerana tidur adalah mengosongkan bagi makna kehidupanmu. Kecuali apabila engkau melihat bahawa jagamu itu merosak. Jaga ni maksud apa? Bangun. Okey? Dia kata apa? Jangan terlampau sibuk mau tidur awal. Jangan terlampau sibuk mau fikir tidur awal. Okey? Dalam keadaan banyak masa lagi yang kita boleh beramal. Tetapi kalau kita bangun pun sia-sia, lebih baik tidur. Itu maksudnya. Faham ni? Okey? Kecuali apabila engkau melihat bahawa jagamu itu merosak akan agamamu. Faham ni? Maka ketika itu tidurmu adalah lebih selamat bagi agamamu. Dan ketahuilah bahawasanya siang dan malam itu hanya 24 jam sahaja. Wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Dijadikan malam sebagai tidurmu, siang untuk bekerja. Faham ni? Jadi ada 24 jam. Nabi bahagikan waktunya 24 jam tu kepada 3 bahagian. 8. Okey? 8 jam untuk diri dan keluarganya, 8 jam untuk dirinya, 8 jam untuk dengan keluarganya, 8 jam untuk khidmat kepada agama. Okey? 8. Begitu. 8 jam untuk dirinya tu dia pecah lagi 2. 4 saja dia ambil untuk dirinya, 4 lagi dia top up untuk khidmat kepada umat. Begitu. 8. Jadi kita pun yalah kita bekerja 8 jam kan? Jadi 16 jam tu 16 jam lagi kita boleh
8 jam ni untuk khidmat. 8 jam ni pula untuk keluarga. Begitu. 8, 8, 8, 8, 8. 24 jam sahaja, maka janganlah engkau tidur pada waktu siang atau malam lebih daripada 8 jam. Jadi kalau dicampur dua-dua tu, siang dengan malamnya jangan lebih daripada 8 jam. Okey? Kalau 8 jam okey sudah. 4 jam siang, 4 jam malam tu okey. Okey? Jangan 8 jam malam, 8 jam siang. Tinggal 8 jam. Faham? 8 jam tu antum main game. Selesai. Faham? 8 jam tidur siang, 8 jam tidur malam, 8 jam lagi main game, main Facebook dan sebagainya. Faham? Itu kehidupan yang tidak ada manfaat. Kerana jikalau engkau berumur 60 tahun, maka memadailah engkau telah mensia-siakan daripada umurmu itu sebanyak 20. Ini yang macam Ustaz sebut tadi. Okay? Kalau umur kita 60 tahun, kita habiskan masa untuk tidur ni 20 tahun. Banyak tu. Jadi rugi kalau tidak ada pahala di situ. Yaitu sepertiga daripada umurmu. Sebelum engkau tidur, hendaklah engkau persiapkan apa ni? Miswakmu. Apa dia miswak? Alat untuk bersiwak. Miswak tu alat untuk bersiwak ataupun sugi lah. Okey? Seperti apa? Seperti berus gigi dan seumpamanya. Faham ni? Jadi boleh guna dua-dua. Berus gigi pun boleh guna kayu sugi pun boleh. Okey? Kayu arak dia panggil. Kayu arak. Sahabat Nabi berperang, kalah. Faham? Jadi utusan Nabi ni cek. Apa amal yang dorang buat ni? Apa sunnah yang mereka tinggal ni sampai mereka boleh kalah? Cek. Rupa-rupanya semua tidak bersugi. Tinggal bersugi. Faham? Waktu tu ambil ranting-ranting kayu yang ada. Kan? Ambil patah kan? Waktu semua bersugi. Ditakdirkan oleh Allah pula waktu itu. Bukan kebetulan. Apa namanya? Takdir daripada Allah. Qadarullah. Okay? Gantikan perkataan kebetulan dengan qadarullah. Takdir daripada Allah pula waktu itu ada utusan orang kafir. Pengintip, spy orang kafir yang nampak apa orang Islam buat. Sebab dia mau atur perang kan? Jadi mau tengok apa yang orang Islam sedang buat sekarang. Jadi waktu dia nampak tu, waktu orang Islam sedang gigit kayu. Dia pun pergi jumpa dia punya bos, habis kita kali ini. Lebih baik kita lari. Kenapa? Saya nampak orang-orang Islam sedang asah gigi mereka untuk menggigit kita semua. Wah, padahal bersugi. Semua lari. Menang tanpa bertanding. Faham? Hanya kerana sunnah mereka tinggalkan sunnah, mereka kalah. Mereka amalkan sunnah, mereka berjaya. Di dalam sunnah tu ada kejayaan. Faham? Tapi janganlah pula nanti antum PGA mau berperang. Faham? Tak payah bawa senapang. Bawa sugi ya, Masya Allah. Dan engkau siapkan air untuk engkau bersuci. Dan berazamlah ketika hendak tidur itu untuk engkau bangkit di tengah malam atau sekurang-kurangnya di akhir malam sebelum masuknya waktu subuh. Kerana 2 rakaat malam itu merupakan satu perbendaharaan daripada perbendaharaan kebaikan. Apa tu maksud perbendaharaan? Antum pernah dengar perkataan khazanah? Khazanah ilmu, khazanah harta. Dipanggil gedung. Gedung kebaikan ni ada banyak. Gedung kebaikan ni ada banyak. Ada puasa, ada zikir, ada itu, ada ini. Solat 2 rakaat pada waktu malam ibarat memiliki satu gedung kebaikan. Dipanggil satu perbendaharaan daripada banyak perbendaharaan kebaikan. Okey? Maka hendaklah engkau membanyakkan perbendaharaanmu untuk menghadapi. Nampak? Banyakkan perbendaharaanmu maksudnya apa? Banyakkan amal-amal kebaikanmu. Tak semestinya sembahyang saja, tapi banyak amal kebaikan. Okey? Untuk menghadapi hari kefakiranmu dan harta benda dunia sedikit pun tidak akan berguna bagimu. Okey, nampak sini. Dia beritahu sini, engkau membanyakkan perbendaharaanmu untuk menghadapi hari kefakiranmu. Fakir ni miskin kan? Hari kemiskinanmu. Bila yang dia maksudkan hari kemiskinan ni?
Kena tak tu ayat? Hari kemiskinan di padang mahsyar. Dia sudah banyak beramal. Buat apa dia? Kenapa dia miskin di hari akhirat? Maksud kefakiran di sini bukan dengan makna miskin. Maksud kefakiran di sini dengan makna hari pengharapanmu, hari engkau berharap. Sebab fakir nih maksudnya apa? Yang berharap. Sebab itu bila kita belajar nama-nama Allah, antara sifat Allah apa? Iftiqaru ilaihi kullu ma adah. Iftiqar. Paham? Iftiqaru ilaihi kullu ma adah. Semua bergantung harap kepada dirinya. Tuh pengharapan tuh iftiqar. Paham? Nah, jadi kita ini fakir yang berharap kepada Allah. Jadi menghadapi hari kefakiranmu, menghadapi hari pengharapanmu terhadap amalmu itu. Dan harta benda dunia sedikit pun tidak akan berguna. Ialah sebab hanya amal yang berguna bagimu apabila engkau telah mati. Tidur akan doa. Okey. Jadi sebelum tidur yang Ustaz bagi tahu tadi, dia ada adab sebelum tidur, ada adab semasa tidur, ada adab sebelum tidur. Adab sebelum tidur tu apa? Yang kita buat amal-amal tadi. Yang dan seterusnya yang baca doa. Letakkan tapak tangan kita kemudian kita baca. Ini adab dia. Okey? Baca. Sebab tu antum kalau ada jemaah tabligh ajak antum untuk keluar 3 hari, faham? 10 hari antum ikut. Faham? Di situlah antum akan banyak belajar sunnah. Faham? 3 hari, Ustaz keluar 3 hari, Ustaz cek apa amal-amal sunnah yang sudah dibuat. Dalam masa 3 hari saja, lebih daripada ribuan hadis kita telah amalkan. Hanya dengan keluar 3 hari saja. Faham? Jadi usahakan. Faham? Kalau ada masa nanti apa, keluar 3 hari, tak mampu 3 hari, tak mampu 3 hari Ustaz, kenapa 40 hari? Wah, tak mampu 40 hari, 4 bulan. Jelas nih. Antara sudah paling bawah. Okey? Jadi macam mana cara dia? Begini. Okey, baca doa. Doa apa? Doa yang disebutkan. Faham nih? Ataupun doa-doa yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Al-Fatihah dulu. Okey? Lepas baca Al-Fatihah, kemudian baca Ayatul Kursi. Lepas Ayatul Kursi baca 3 kul. Faham? Lepas baca 3 kul baca tasbih. Tasbih apa? Tasbih kifarah buat apa? Faham? Tasbih kifarah. Tasbih Fatimah. Faham nih? Tasbih Fatimah. Tasbih ini diberikan kepada siapa? Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha warḍaha. Okey? Lepas baca apa semua tu, tiup. Okey? Tiup di telapak tangan. Kemudian tangan kanan letak di muka, tangan kiri letak di kepala, sapu. Sapuan pertama sapu di bahagian depan hadapan badan. Kemudian ulang lagi baca balik yang pertama. Al-Fatihah, surah Al-Baqarah ayat yang pertama sampai ayat yang ke-5 tu. Paham? Yang alif lam mim tu. Paham? Bukan Al-Baqarah semua. Bila antum mau tidur. Kemudian baca tadi habis semua tu. Itu kalau antum mampulah. Kalau tidak mampu baca sekali saja semua tadi. Baca sekali saja. Tapi tiup 3 kali. 1. Sapuan yang pertama di bagian hadapan. Tiup lagi sekali. Di sebelah kiri. Di sebelah tepi. 3. Di bagian belakang. Paham? Begitu. Sapu semua tu. Jadi itu ibarat pendinding. Jelas ah? Ibarat pendinding. Kemudian tidurlah mengiring ke sebelah kanan. Okey? Okey, baca doa. Apa doa? Bismika Rabbi wada'tu janbi wa bismika arfa'uhu faghfir li dhan Allahumma qini azabaka yawma tab'atsu ibadaka. Allahumma bismika ahya wa amutu wa a'udzu billah wa a'udzu bika. Allahumma min syarri kulli dhi syarrin wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum binasiyatiha inna rabbi ala sirati mustaqim. Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka syai' wal antal akhiru falaysa ba'daka syai' wa antal zahiru falaysa fawqaka syai' wa antal batinu falaysa dunaka syai'. Ustaz masa pertama sekali dengar doa ni di Maulana Razif bayan. Mukaddimah bayannya dia baca ini. Dia baca ini. Ya Allahumma anta al-awwal laisa qablahu syai' wal akhir laisa ba'dahu syai'. Itu.
Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahyaya in amattaha faghfir laha wa in ahyaitaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma ayqidhni fi ahabba as-sa'ati ilaika wasta'milni bi ahabba al-a'mali ilaika hatta tuqarribuni ilaika zulfa wa tuba'idani an sakhatika bu'da. As'aluka fatu'tiyani wa astaghfiruka fataghfirali wa ad'uka fatastijibali. Itu dia punya doa. Okey? Fatastajibali. Apa maksudnya? Ya Allah, dengan namamu aku letakkan bismika rabbi, dengan namamu ya Allah wahai Tuhanku, wada'tu janbi, aku meletakkan lambunganku. Okey? Aku meletakkan badanku di pembaringanku. Dan dengan namamu pula aku akan mengangkatnya. Maksudnya bila kita bangun nanti. Okey? Wa bismika arfa'uhu faghfir li dhanbi, maka ampunilah segala dosa-dosaku. Okey? Dia ni begini bani. Maksud wada'tu janbi, aku letakkan pembaringanku, maksudnya tidur. Okey? Wa bismika arfa'uhu, dan kemudian aku angkat badanku, maksudnya apa? Bangun. Tiba-tiba dia begitu, faghfir li dhanbi, ampuni dosaku. Macam tak ada kaitan. Letakkan badan, kemudian bangun, tiba-tiba faghfir li dhanbi. Ampuni dosaku. Apa maksudnya? Sebenarnya begini. Kehidupan kita di antara tidur sampai tidur semula pada keesokan harinya, okey, moga-moga mendapat pengampunan daripada Allah. Itu maksudnya. Okey, kita bangun pada esok hari, sampailah kita tidur semula pada esok hari. Paham ni? Waktu 24 jam ataupun berapa jam itu, kita minta kepada Allah supaya Allah ampunkan semua kesalahan yang kita buat selama 24 jam itu. Itu maksudnya. Paham? Allahumma qini 'adzabaka yawma tab'atsu 'ibadak. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada siksaanmu di hari engkau membangkitkan seluruh hamba-hambamu. Allahumma bismika ahya wa amutu. Ya Allah, dengan namamu aku hidup dan dengan namamu juga aku mati. Wa a'udzu bika Allahumma min syarri kulli dzi syarrin. Dan aku berlindung kepada engkau wahai Allah daripada segala kejahatan yang sangat-sangat jahat. Wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum bi nasiyatiha. Okey? Dan daripada segala kejahatan makhluk yang melata di atas muka bumi ini. Tak kisahlah daripada kejahatan manusia kah, binatang kah, haiwan liar kah, jin kah, sihir kah. Faham ni? Semua itu adalah dan makhluk tidak akan mampu mengatasi khaliq. Faham ni? Jadi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhum bina. Engkau yang menguasai semua sekali. Sihir tu pun engkau yang kuasai. Faham? Makhluk pun engkau yang kuasai, jin pun engkau yang kuasai, orang membuat jahat pun engkau yang kuasai. Jadi engkau yang berkuasa atas mereka. Inna rabbi ala sirati mustaqim. Sesungguhnya Tuhanku adalah di atas jalan yang lurus. Allahumma anta al-awwal. Ya Allah, engkau ini adalah yang paling awal. Falaisa qablaka syai'. Tak ada orang yang lebih awal daripada engkau. Okey? Wa antal akhir, dan engkau juga yang paling akhir. Falaisa ba'daka syai'. Tak ada orang yang paling akhir selepas engkau. Faham? Wa antal zahir, falaisa fawqaka syai'. Dan Allah ini adalah zahir, dan tidak ada sesuatu di atas Allah. Wa antal batin falaisa dunaka syai'. Dan Allah ini adalah yang batin, tidak ada yang serupa dengan Allah. Faham ni? Allahumma anta khalaqta nafsi. Ya Allah, engkau menciptakan aku. Kemudian engkau juga akan mematikan aku. Okey? Laka mamatuha wa mahyaya. Di tanganmu kematian dan hidupku. Okey? Di tanganmu aku hidup, di tanganmu juga aku mati. In amattaha faghfir laha. Okey? Jikalau engkau mahu mematikan seseorang, maka ampunkanlah baginya. Okey?
Wa in ahyaitaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadikas salihin. Tapi bila mana ya Allah engkau membangunkan aku esok pagi, maksudnya begini, ya Allah kalau engkau matikan aku pada malam aku tidur nih, ampuni dosa-dosaku. Okay? Ya Allah kalau engkau masih hidupkan aku esok, maka peliharalah aku seperti mana engkau pelihara hamba-hambamu yang soleh. Pelihara daripada apa? Kemaksiatan. Okay? Dipanggil mahfuz, yang terpelihara. Terpelihara daripada dosa. Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Ya Allah, aku memohon kepadamu akan kemaafan dan juga afwa ni maksudnya apa? Afwa ni kemaafan sewaktu di dunia, itu afwa. Al-'afiyah itu keselamatan waktu di hari akhirat. Suatu Nabi minta, Allahumma inni as'aluka al-'afwa wal 'afiyah. Okey? Fid dini wa dunyaya wal akhirah. Nampak? Ya Allah, bagilah aku kemaafan, keampunan, keselamatan di dunia dan juga di hari akhirat. Jadi afwa ni untuk dunia, al-afiyah untuk akhirat. Macam kita belajar Ar-Rahmanur Rahim kan? Rahman tu untuk dunia, Rahim tu untuk akhirat. Allahumma aiqidni fi ahabba sa'ati ilaik. Ya Allah, kejutkanlah aku pada sebaik-baik masa kepadamu. Dan maksudnya apa? Allahumma aiqidni fi ahabba sa'ati ilaik. Ya Allah, yang sedap dia punya doa ni. Ya Allah, bangunkan aku pada waktu yang kau paling suka. Kalau jam 2 tu kau paling suka, jam 2 kau bangunkan aku. Kalau jam 3 tu kau paling suka, jam 3 kau bangunkan aku. Faham ni? Begitu. Okey? Maknanya apa? Maknanya kita bergantung harap kepada Allah untuk kejutkan kita. Jadi bila mana Allah ni suka orang yang bergantung harap kepada dia, dan semua yang bergantung harap kepada Allah, Allah tidak akan sia-siakan. Jelas? Wasta'milni bi ahabbal a'mali ilaik. Dan gunakanlah diriku dengan apa-apa amalan yang engkau cintai sehingga menyampaikan aku kepada engkau. Menyampaikan aku kepada ridha engkau, menyampaikan aku kepada rahmat engkau dan sebagainya. Sebab itu bila mana setiap kali kita doa lepas sembahyang kan, jangan kamu tinggal doa, ya Allah sibukkanlah saya dalam agama. Itu. Sibukkanlah saya dalam agama. Tapi bila sudah Allah sibukkan dalam agama, janganlah mengeluh pula. Faham? Bila sudah Allah sudah sibukkan dalam agama, pagi buat ini khidmat, kemudian malam datang kuliah, petang pula ini sibuk. Penatnya juga. Jangan pula mengeluh. Faham ni? Susah tak orang yang disibukkan oleh Allah untuk agama ni. Wah, itu boros namanya. Jelas ni. Kata Maulana Umar Palanpuri, dia kata apa? Dia kata, gunakan masamu untuk agama. Kalau tidak, masamu juga akan terguna, tapi bukan untuk agama. Gunakan hartamu untuk agama. Kalau tidak, hartamu akan terguna, tapi bukan untuk agama. Okay? Gunakan dirimu untuk agama. Kalau tidak, dirimu akan terguna juga, tapi mungkin bukan terguna untuk agama. Pergi mana? Pergi dunia. Faham ni? Gunakan masamu untuk agama. Kalau tidak, masamu pun akan terguna, tapi bukan untuk agama, tapi untuk dunia. Jelas ni? Okay. Jadi minta, ya Allah gunakanlah hartaku, masaku, diriku ni hanya untuk agama. Itu kita kena minta hari-hari dengan Allah. Maulana kita, maulana kita punya orang-orang tua, ulama-ulama kita, selalu doa tu. Setiap kali mereka buat sembahyang hajat, itu yang mereka doa. Suruh gunakan harta, diri, masanya untuk agama. Faham? Sampai apa? Sampai hatta tuqarribani ilaika zulfa. Sampailah aku bertemu dengan engkau dalam keadaan gembira. Ya Allah, aku meminta akan dikau, maka engkau memberi akan daku. Dan aku meminta ampun kepada dikau, maka engkau mengampuni akan dosa-dosaku. Dan aku berdoa akan dikau, maka engkau perkenankan segala doa-doaku. Faham ni? Ini sedap dia punya doa ni. Jadi usahakan. Jadi doa ni tidak semestinya antum baca sebelum tidur. Okay? Lepas antum buat sembahyang hajat, sembahyang taubat tu kan? Boleh juga antum doa ni untuk antum tidur nanti. Tak ada masalah. Jadi nanti waktu tidur baca Bismillahirrahmanirrahim wa amutu saja. Okay?
Setelah itu hendaklah engkau membaca ayatul kursi dan amanar rasul sampai ke akhir surah Al-Baqarah, kan? Ayat favorite antum tu kan? Sebab apa? Sebab kenduri. Faham? Amanar rasul. Wah, orang lain semua baca. Don. Yang akhir ya dibaca. Dan surah Al-Ikhlas, dan surah Qul a'udzu birabbil falaq, dan surah Qul a'udzu birabbin nas, dan surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Surah Qul a'udzu kalau kita gabung tiga-tiga dipanggil surah 3 Qul kan? Tapi kalau dua saja Al-Falaq dengan An-Nas dipanggil surah apa? Al-Mu'awwidzatain. Surah Al-Mu'awwidzatain. Dua surah yang dimulakan dengan a'udzu. Kan? Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. A'udzu dua-dua. Okey? Dipanggil mu'awwidzatain. Jadi kalau antum kena temu duga nanti, paham? Disuruh jadi imam. Kan sekarang ada temu duga terbuka kan? Jadi imam. Entah, Ma'il baca surah Al-Mu'awwidzatain. Sebodoh-bodoh aku nih, tidak ada juga dalam surah Quran tuh surah Al-Mu'awwidzatain. Wah, dia pula yang ajar penebu duga tuh. Paham nih? Rupanya Al-Mu'awwidzatain ini surah Al-Falaq dan juga surah An-Nas. Paham? Mu'awwidzatain. Oke? Dan berusahalah supaya engkau tertidur di dalam keadaan berzikir dan dalam keadaan suci. Oke? Maka sesiapa yang mengerjakan yang demikian itu, nescaya naik rohnya ke atas arash. Oke? Dan akan ditulis seperti orang yang bersembahyang sampai masa ia bangun daripada tidur itu. Siapa yang baca? Siapa yang baca surah-surah ini? Dalam keadaan berzikir dan juga suci. Walaupun dia nak baca surah-surah ini, tapi dia tidur dalam keadaan suci pun akan ditulis dia punya masa tidur tuh seperti mana orang yang sholat. Kalau 8 jam, 8 jam lah. Kalau 8 hari, 8 hari lah. Paham? Tidur 8 hari. Penat berqasidah, nurul syabab. Wow, 8 hari tidur. Apabila engkau bangun daripada tidur, kalau waktu malam tuh kita mimpi, mimpi basah, mimpi basah, bukan mimpi basah lah, mimpi yang apa? Yang seram misalnya, mimpi yang seram jumpa Asnawi kan misalnya, wah seram, nih, suka gelakkan orang, paham? Mimpi-mimpi yang seram lah, paham nih? Mimpi-mimpi yang seram. Bangun, ludah ke sebelah, bukan ludah, isyarat ludah. Isyarat ludah. Bukan luca, paham? Ludah. Wah, itu isyarat luca. Isyarat ludah. Tidur lagi balik, mimpi lagi benda yang sama. Mimpi hantu kah, mimpi jin kah, apa kan? Ludah lagi sebelah. Sampai kali yang ketiga, kalau masih mimpi benda yang sama, pindah tempat tidur. Sebab apa? Sebab mungkin itu laluan jin lalu, ataupun mungkin itu tempat ibadat jin antum pergi ambil. Faham? Tuh tinggalkan. Biasa berlaku di masjid tuh. Masih antum i'tikaf kan? Mungkin di situ tempatnya memang daripada antum belum lahir lagi, 50.000 tahun sudah memang di situ jin tuh ibadat. Tiba-tiba antum datang mentang-mentang antum pakai baju komando 69 ayahanda. Wah, kau ingat kau kuat. Jin tuh kacau, angkat pergi luar terus. Pernah berlaku? Paham? Pernah berlaku. Orang daripada masjid tuh diangkat ke bangun-bangun di luar sudah. Paham? Bangun-bangun di luar sudah. Jelas? Itu bagus. Ada yang bangun-bangun di atap masjid. Tuh kalau antum ambil tempat. Sebab tuh kalau kita tidur di masjid, jangan tidur di soft paling hadapan, jangan tidur di hadapan masjid, dan jangan tidur terlampau dekat dengan dinding. Itu antara laluan-laluan jin dan tempat ibadat jin. Jadi antum jangan ambil di situ. Paham? Kalau mau tidur di kolah,
Paham? Ditandas kan tempat antum. Kan tandas dengan adik-adik antum. Paham? Tidur di situ. Oke? Kemudian kalau kita mimpi buruk. Kalau mimpi nikmat pula. Nikmat ini bukan mimpi basah, mimpi misalnya berjaya dalam pelajaran. Paham nih? Jadi orang yang beramal, mimpi yang bagus-bagus. Paham nih? Oke? Bangun-bangun, ucap alhamdulillah. Paham? Lepas tu sembahyang hajat, minta supaya Allah makbulkan mimpi tersebut. Itu. Apabila engkau bangun daripada tidur, maka kerjakanlah seperti apa yang telah disebutkan sebelum ini. Oke? Dan apa tuh? Kekali maksudnya apa? Tetapkan. Tetapkan olehmu mengikuti tertib amalan yang telah disebutkan ini sehingga sampai ke akhir hayatmu. Dan apabila engkau merasa payah untuk mengkali tertib amalan-amalan ini. Paham? Susah ndak hafal dia punya tertib nih. Buat, tapi ndak ikut tertib. Maka bersabarlah. Paham? Bersabarlah. Dia suruh bersabar, bukan bariat. Bersabarlah engkau. Seperti sabarnya orang yang sakit menelan ubat yang pahit. Oke? Kerana mengharapkan sembuh dan renungkanlah betapa pendeknya umurmu. Walaupun engkau terpaksa hidup dalam keadaan susah selama 100 tahun. Faham? Kita hidup dalam kubur lebih lama daripada kita hidup atas dunia. Hidup kita di alam kubur lebih lama daripada hidup kita di atas dunia. Jadi antum bayangkan tuh. Dunia ini kita nampak macam lama sudah, padahal sekejap. Oke? Sebab itu kata guru kami Maulana Amir Hamzah, dia kata antara hikmah kenapa sembahyang jenazah tidak ada tak ada rukuk pula. Tak ada apa? Tak ada azan. Terus iqamat. Kan? Sebab apa? Kita meninggal, tak ada azan. Terus soft. Kan? Soft. Allahu Akbar. Ataupun soft. Maaf, bukan. Tak ada iqamat. Tak ada azan dan iqamat. Dia terus apa? Soft, luruskan soft, rapatkan soft, salatu jami'ah, terus begitu. Paham? Sebab apa? Sebab waktu kita lahir sudah diazankan dan diikomatkan. Oke? Antara azan dengan ikomat nih. Antara azan ikomat. Oke? Ikomat dengan mendirikan sembahyang. Berapa lama? Antara ikomat dengan kita mau pergi soft angkat takbir. Berapa lama? Dalam lebih kurang 5-10 menit. Dah sampai pun 5 menit. Lepas ikomat. Lepas komat. Berdiri luruskan soft angkat takbir. Tidak sampai semenit, kan? Ulama kata, waktu kita lahir di dunia sudah diazankan, diikomatkan. Waktu mati terus soft, kan? Salatu jami'ah. Umpama ulama kita bagi tahu, seolah-olah kehidupan kita nih, dia punya singkatnya masanya seperti mana lepas komat mau pergi soft hadapan saja. Itu saja. Sebab itu waktu lahir azan ikomat. Lepas azan ikomat, kehidupan kita tuh sampailah kita mati, luruskan soft, rapatkan soft, Allahu Akbar. Itu kita punya jangka kehidupan. Seperti mana, Pak? Seperti mana mau pergi soft untuk mengerjakan sembah, itu saja. Sangat singkat. Itu hikmah kenapa waktu kita solat jenazah tidak ada azan, tidak ada iqamat. Sebab sudah diazankan dan diiqamatkan waktulah. Maknanya habis sudah masa. Paham nih? Jangan bapak sedih. Paham? Jangan berlakon. Kemudian maka itu adalah masa yang singkat bila dibanding dengan kehidupanmu yang kekal abadi di negeri akhirat kelak. Oke? Ulama menyebutkan apa? Kita hidup di dalam kubur ini 50.000 tahun. 50.000 tahun. Sampailah datangnya hari kiamat. Lepas sudah hancur dunia nih kiamat kan? Lepas sudah hancur dunia, orang dalam kubur 50.000 tahun barulah ada kebangkitan di padang mahsyar. Lama tak lama? Lama. Jadi rugilah orang yang memilih kehidupan dunia yang sementara daripada kehidupan akhirat yang selamanya. Kemudian
Dan engkau fikirkan betapa engkau boleh sabar di dunia ini menahan derita dan kesusahan serta kehinaan berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun susah. Okay? Kerana hanya menghendaki kerehatan 20 tahun misalnya. Maka betapa engkau tidak sabar menahan sedikit kesusahan yang akan menghasilkan kebahagiaan yang abadi yang tiada ada kesudahannya itu. Dan janganlah engkau panjangkan angan-anganmu nanti. Engkau akan merasa malas daripada berbuat ibadat. Okay? Bahkan hendaklah engkau fikirkan bahawa kematianmu itu sangat dekat sekali kepadamu dan katakan di dalam hatimu, bersabarlah engkau. Hari ini mungkin engkau akan mati pada malam nanti dan bersabarlah malam ini. Mungkin engkau akan mati pada besok pagi kerana mati tidak datang pada masa yang tertentu dan dalam keadaan yang tertentu ataupun pada umur yang tertentu. Tidak ada orang yang tahu bila masa sahaja kita boleh mati, kecuali orang-orang yang beramal, yang memang amalan-amalan yang khusus. Macam Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, dia memang sudah tahu. Pengarang kitab kita ni dia memang sudah tahu dia akan mati bila. Faham? Pergi mandi, sediakan kain kafan, bungkus badannya sendiri. Lepas tu orang datang tinggal sembahyangkan. Dia sudah tahu dia akan mati. Ini sifat orang-orang yang arif billah, yang sudah apa? Orang yang jadi wali ni, kekasih Allah ni, orang yang sudah dihancurkan hatinya berkali-kali di dunia, sehingga tidak ada sudah pengharapannya untuk dunia, hanya saja untuk Allah. Dihina, dimaki, dicaci, dikeji, sampai hatinya ni memang hancur sudah, tidak ada sudah. Faham? Diaibkan, diburukkan, diitukan, sampaikan semua manusia memandang hina kepada dia, sampaikan hatinya tidak ada sudah rasa pengharapan kepada makhluk, hanya saja kepada Allah. Ya Allah, itulah permulaan dia menjadi wali. Hatinya bertakluk dengan Allah. Jadi kalau hati kita ni masih ada rasa cinta dunia, faham? Masih ada rasa syok dengan dunia, masih ada suka rasa dihormati, mau dihargai, mau di itu, mau di ini, maksudnya kita masih ada kecintaan pada dunia. Antum buatlah amal macam mana pun, tidak akan jadi wali. Tidak akan jadi wali Allah. Wali Allah ni orang yang sudah hancur hatinya kepada dunia. Hancur hatinya pada dunia. Paham nih? Handphone jatuh sikit, alah jalan sudah. Paham? Itu baru handphone tuh. Sudah rasa tercalar dia punya hati. Paham? Jadi ahli dunia ni, ahli akhirat ni dia tidak ada. Hatinya sudah tidak ada untuk memang hancur sudah. Dimaki, dicaci oleh manusia, hancur hatinya sehancur-hancurnya. Itu permulaan dia menjadi wali. Suatu kata ulama, jangan lalu jalan ini kalau kamu tidak mampu untuk menempuhnya. Jangan lalu jalan tasawuf ini kalau antum tidak mampu untuk laluinya. Paham? Jangan dia punya perbahasan Melayu ni, jangan berumah di tepi jangan berumah di tepi, macam mana Mail? Jangan berumah di tepi pantai kalau takut di lambung ombak. Begitu. Tapi rumahmu di laut kan? Bukan pantai. Pandai menjawab. Kematian pasti akan datang. Oleh itu bersiap-siap untuk menghadapinya adalah satu kepastian pula. Dan bersiap-siap untuk menghadapinya adalah lebih utama daripada bersiap-siap untuk mendapatkan kebahagiaan dunia. Bukankah engkau memang sudah mengetahui bahawa engkau tidak akan lama hidup di dunia ini? Sudah tahu kan? Sudah tahu kita memang tidak akan hidup di dunia ini. Barangkali umurmu hanya tinggal 1 hari. Atau hanya sekali bernafas sahaja lagi. Semua dia mau praktik. Bagus. Kata Sayyidina Umar apa? Dia pujuk dia punya hati. Dia dakwah dia punya hati. Dia kata, wahai Umar, hari ini engkau dengar apa? Si fulan mati, si fulan mati, si fulan mati, si fulan mati. Hari ini engkau dengar orang cakap si fulan mati. Mungkin esok engkau tidak sudah mendengar perihal itu, bahkan orang akan menyebutkan si Umar mati. Biasa kita dengar si fulan mati, si fulan mati, si fulan mati. Mungkin besok kita punya turn, si Umar mati. Kita tidak akan dengar sudah benar itu. Sebab kita sudah mati. Jadi mungkin besok kita akan menjadi bualan orang. Hari ini kita bualkan orang, tapi besok mungkin orang akan bualkan
tentang kita punya kematian. Paham? Suatu kena bersedia. Bila-bila masa sahaja bersedia. Macam menyesal siap ni. Nah, balik rumah ni confirm putusnya. Wah. Kenapa? Sekali nafas lagi. Wah, insyaallah. Siapa cakap begitu tu? Imam Ghazali. Wah. Begitulah hendaknya engkau menasihati dirimu setiap hari. Ingat, kita jangan lalai sibuk dakwah orang tiap hari sampai lupa diri sendiri. Syaitan dikeluarkan daripada syurga sebab dia lupa doa untuk dirinya sendiri. Dia doa untuk makhluk yang lain sampai dia lupa untuk doa dirinya sendiri, sampai dikeluarkan daripada syurga. Paham? Maulana Amir Hamzah selalu terpesan. Dia kata, entah kalau duduk sendiri-sendiri muhasabah. Entah selalu cakap, Tuan, kejayaan dalam agama. Tuan, buat ini. Tuan, buat ini. Tuan. Malam muhasabah. Wahai Ashrul, kehidupan hanya sementara. Sebut nama diri sendiri. Kita sebut nama orang hari-hari, tapi lupa sebut nama diri kita sendiri. Paham? Mail, kejayaan hanya dalam agama. Sejauh mana taat perintah Allah, ikut cara Nabi. Paham? Dunia ini hanya sementara. Semuanya akan musnah. Yang kekal hanya Allah. Jadi siapa yang bergantung harap kepada Allah, maka dia akan kekal. Semua benda yang ada pada dirimu sekarang semua akan engkau tinggalkan. Hartamu, handphonemu, anakmu, istrimu, keretamu, semua engkau akan tinggalkan. Wahai Mail, bertaubatlah kepada Allah. Dakwah diri sendiri. Paham? Baru akan ada rasa insaf di dalam diri itu. Jelas? Jadi jangan sibuk dakwah orang sampai lupa dakwah diri sendiri. Sebab tu ulama, orang-orang al-arif billah ni, dia bukan siapa-siapa pun, dia bukan ulama pun. Paham? Tapi cakap tu zub sampai ke dalam hati. Paham? Dia punya percakapan tu sampai terus ke dalam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kan? Apa namanya? Ada satu orang ulama datang di kampungnya ceramah Quran hadis. Tapi orang tengok begini je. Angguk-angguk je. Naik Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bagi tahu, semalam tuan-tuan, semalam saya mimpi kucing curi ikan. Oh, menangis semua sekali. Padahal dia punya apa? Semalam saya mimpi kucing curi ikan. Menangis semua sekali. Padahal tadi Quran hadis tu sebut tu. Ini beza orang yang arif billah dengan orang yang tak arif billah. Faham? Orang yang arif billah ni, dia cakap sikit je, terus masuk dalam hati. Bila dia cakap kucing curi ikan tu, masing-masing Allah sampaikan ilham di hati mereka. Kucing curi ikan maksudnya apa? Maksudnya ada orang yang beramal, tapi kerana riaknya, maka syaitan mencuri amal mereka. Sehingga amal mereka muflis di sisi Allah. Jadi macam-macam penafsiran orang bila mana dia kata kucing curi ikan. Itu saya cakap. Ini arif billah. Cakap sikit tapi kesannya masuk ke dalam hati. Kita enggak ceramah, pasang lagi background sedih-sedih, ding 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 ding. Kita ini paham? Siap letak filter lah, letak apalah, letak ini. Orang dengar enggak terkesan pun. Faham? Sebab yang cakap tak ada roh. Pasang letaklah lagu sedih apa pun. Faham ni? Ceramah hebat macam mana, mengalirkan air mata sekalipun. Tapi orang tengok, Allah. Okay, next. Itu saja. Tapi kalau arif billah ni, tak ada letak apa-apa pun. Bunyi pun tak ada, itu pun tak ada. Cakap biasa saja, tapi kesannya sampai ke dalam hati. Itu orang yang sudah sampai makam arif billah. Paham ni? Dipanggil hukama. Orang yang menyampaikan kata-kata hikmah sehingga memberi kesan ke dalam hati orang yang mendengar. Okay? Ma kharaja minal qalbi wasala ilal qalbi. Benda yang keluar daripada hati akan sampai ke dalam hati. Faham? Wa ma kharaja minal lisani, tapi apa-apa yang keluar daripada lisan saja wasala ilal udhuni, hanya sampai ke telinga kita saja. Faham? Sebab apa? Mau dapat like, mau dapat share, mau dapat masyhur, mau dapat itu, mau dapat ini supaya orang follow dan sebagainya. Faham ni? Itu dia punya matlamat. Okay? Tapi bila orang keluar daripada hati, cakap daripada hati ni akan sampai masuk ke dalam hati. Jelas? Tapi niat kita menyampaikan pula, jangan pula begitu. Sampaikan tak yang di hatinya ni? Sampaikan nanti nak sampai. Faham ni? Antum jangan fikir itu. Faham? Sebab Nabi begitu apa? Apa Nabi kata ni?
Aku ni cuma penyampai. Tetapi Allah lah yang memberi. Maksudnya apa? Maksudnya aku ni cuma menyampaikan, Allah lah yang memberi kesan kepada apa yang aku sampaikan tu. Nabi sendiri pun Allah yang bagi kesan. Apatah lagi kita yang bukan nabi. Jelas. Gitu. Okey, begitulah hendaknya engkau menasihati dirimu setiap hari, kerana jikalau engkau tidak mengandaikan mati itu dekat kepadamu, bahkan engkau mentakdirkan bahawa mungkin engkau akan hidup 50 tahun lagi, kemudian lalu engkau mahu menyuruh dirimu berbuat taat, sudah pasti dirimu tidak akan patuh kepadamu, dan pasti ia akan menolak nasihatmu dan merasa berat untuk mengerjakan ketaatan. Ingat cakap Ustaz, umur 40 tahun memang sudah kita tinggalkan semua. Kita punya hobi-hobi yang masa kita umur 30 tahun, 20 tahun tu. Faham? 40 tahun ni kita punya penentu kita. 40 tahun ni. Lepas 40 tahun ni kalau masih buat benda yang sama masa umur di bawah tu, 30 tahun, 20 tahun, memang tak akan ada harapan untuk berubah. Suatu kata Nabi, umur 40 tahun ni penentu. Faham? 40 tahun ni penentu. Kalau dia bertaubat, dia akan berubah sampai akhir hayatnya. Tapi kalau 40 tahun pun tak berubah, jangan diharap lagi perubahan pada dirinya. 40 tahun ni penentu. Tapi jangan pula fikir, maknanya aku 20 tahun lagi berfoya-foya. Faham? Bukan begitu. Maksudnya kita tak tahu bila kita mati. Sudah pasti dirimu tidak akan patuh kepadamu, dan pasti ia akan menolak nasihatmu dan merasa berat untuk mengerjakan ketaatan. Maka paksakanlah dirimu untuk mengerjakan ketaatan. Nescaya engkau akan bergembira ketika engkau mati nanti dengan kegembiraan yang tidak ada kesudahannya. Tetapi jika engkau suka menangguh-nangguhkan ketaatan dan tidak mengambil berat di dalam masalah ini, pasti engkau akan menyesal, kerana kematian akan datang menemuimu pada masa yang tidak disangka-sangka. Maksudnya apa? Dia bagi tahu sini, ada orang nanti yang mana dia bila mana dia terima buku amalnya dengan tangan kanannya, dia gembira. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fayaqulu uqra, apa dipanggil? Apa dia punya ayatnya? Dikata, apabila seseorang itu menerima buku catatan amal dengan tangan kanannya, maka dia akan panggil semua orang di padang mahsyar pada ketika itu. Sini kamu semua, lihat saya punya buku amal nih. Macam kita SPM dapat 20E apa semua kan? Wah, sengaja kasih tunjuk dia punya kawan tuh. Kalau boleh digantung dia punya slip tuh, dia gantung tuh di sini, supaya orang nampak 20E. Tapi kalau dapat 20E, macam mana dia buat? Lipat kecil-kecil, kecil-kecil. Telan tu slip, supaya orang tak boleh baca. Faham? Sebab apa? Sebab gagal. Tapi yang dapat 20A ni dia akan panggil semua. Untuk apa? Untuk cek, untuk tengok dia punya keputusan. Macam tu nanti di hari akhirat. Orang yang terima buku amal dengan tangan kanan, dia akan panggil semua untuk cek. Tengok nih, inilah buku amalku. Aku sudah berjaya. Dia kata aku sudah kejayaan yang abadi. Okay? Maka pada ketika itu engkau pasti akan menyesal dengan penyesalan yang tidak ada kesudahannya. Dan hendaklah engkau selalu mengingati suatu pepatah Arab, wa inda sabahi yuhmadu al-qawmus sura. Dan di waktu pagi akan dipuji kumpulan yang telah berjaya berjalan pada malamnya. Maksudnya apa? Apa maksudnya itu? Tengok di bawah tu. Kumpulan yang berjaya berjalan di waktu malam, mereka akan sampai ke tujuan di awal pagi. Lain halnya dengan kumpulan yang tidur sahaja pada waktu malam, mereka masih jauh ketinggalan di belakang. Kumpulan yang pertama ialah kumpulan yang berjaya, yang menggunakan masa mereka dengan bijak. Manakala kumpulan yang kedua adalah kumpulan yang akan mengalami kerugian dan penyesalan. Dan apabila engkau sudah mati, barulah segala apa yang aku sebutkan ini menjadi suatu kenyataan. Faham? Suatu kenyataan. Maulana Umar Palanpuri, Ustaz suka bagi tamsil Maulana Umar Palanpuri ni. Dia bagi tahu apa? Dia bagi tahu ada satu orang pula, ada satu ekor ibu ikan. Satu ekor ibu ikan bagi tahu kepada anaknya,
Wahai anakku, di laut lah nih. Okay? Wahai anakmu, nanti kalau kamu nampak, okay, ada satu tali yang sampai ke bawah ini, dan di tali itu ada jarum yang sangat tajam, dan diletak umpan di situ, jangan kamu makan. Paham? Jangan dekati benda itu. Karena apabila kamu makan benda itu, kamu akan ditarik dengan kuat sehingga ke atas, dan kamu nampak akan ada orang yang pegang pisau yang sangat panjang. Waktu itu badan kamu akan dicincang-cincang. Paham? Bila badan kamu dicincang-cincang, diletakkan di atas kuali, dibakar pula dengan bakarannya yang sangat panas. Sudah selesai kamu dibakar, badan kamu akan dicubit. Paham? Habis kamu punya isi, tidak cukup kamu punya isi, tulang kamu pula akan dibagi kepada kucing makan. Habis kamu punya kehidupan. Ibu tu bagi tahu kepada siapa? Anaknya. Tapi anaknya kata apa? Tidak ada pun orang. Laut benih. Tidak ada pun parang. Tidak ada pun api. Macam mana mau ada api laut? Mam. Tidak ada pun kucing. Jadi bila mana anak tu nampak ikan, umpan tu, dia pergi makan. Sebab dia yakin di sekelilingnya mana ada kucing apa semua kan. Dia pergi makan. Bila dia pergi makan, ditarik naik. Daripada kehidupan laut, naik kepada kehidupan dunia, baru dia nampak. Betul ada orang. Betul ada pisau, ada parang, ada kuali, ada kucing dan sebagainya. Di situ baru tersingkap dia punya hijab. Apa yang mak dia cakap tu betul. Macam itulah apa yang Nabi bagi tahu. Lepas kehidupan dunia pasti ada kubur. Pasti ada mizan. Pasti ada neraka, pasti ada malaikat, pasti ada itu. Kita di dunia, tidak ada pun. Mana ada malaikat? Mana ada azab kubur? Mana ada neraka? Bila kita sudah mati masuk kubur, baru kita, oh betul lah ada malaikat mungkar nakir. Ada neraka, ada itu, ada ini, ada itu, ada ini. Sebab apa? Sebab sudah tersingkap dia punya hijab. Nampak sudah, benda yang tidak nampak, dia nampak sudah. Waktu itu taubat tidak akan diterima sudah. Sebab sudah nampak. Faham nih? Begitu. Itu perumpamaan daripada Maulana Umar Palanpuri. Kisahnya begitu, jangan kamu ubah. Paham? Nanti kamu nampak ada orang menyiut. Wah, tidak ada guna siutan. Paham nih? Ada orang menyiut begini, besar-besar orangnya. Nanti kau dijual ikan pelaga. Paham? Ada begitu. Ya Pak Aisyah kata. Sini. Tidak boleh. Dia terbang sih. Oke, sambung. Sikit lagi. Kita habis. Oke, ingatlah kisahnya. Antum sampaikan kisah yang begitu. Dan apabila engkau sudah mati, barulah segala apa yang aku sebutkan akan menjadi suatu kenyataan. Seperti mana firman Allah Ta'ala, وَلَا تَعْلَمُنَّ نَبَأَهُ بَعْدَحِينَ. Dan selagi akan kamu ketahui. Selagi itu apa? Dan selagi akan kamu ketahui kebenaran apa yang dikhabarkan kepadamu pada suatu masa kelak. Apa tu selagi? Antum dah ingat sudah ni. Penawar bagi hati selalu sebut benda ni. Selagi, apa selagi? Selagi itu maksudnya akan datang. Oke? Dan akan datang, kamu ketahui kebenaran apa yang dikhabarkan kepada suatu masa kelak. Setelah kami selesai menyebutkan susunan wiridmu ini, maka akan kami sebutkan pula kaifiat untuk engkau sembahyang. Esok kita akan belajar cara sembahyang dan puasa, serta adab-adab keduanya, dan juga adab-adab sembahyang berjemaah dan adab-adab sembahyang Jumaat. Paham ni? Wallahu. Jadi baca tasawuf ni memang hati kita dihempuk-hempuk. Paham? Di apa? Apa dia panggil ni? Apa? Direnyuk-renyuk fungsi ilmu tasawuf. Paham ni? Ditusuk-tusuk. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Okey, masuk fasal yang baru, fasal yang kelima, faslun fil jiddi wal muwadhabati wal himmah. Lagi?
Sekarang jam 9.24. InsyaAllah. Wakila bijaddin la bijaddin kulla majdin. Sekejap, cuba ente cari perkataan thumma la budda minal jiddi. Ada tak situ? Ada maksudnya. Di mana? Faslun di bawahnya. Oh, masuk pasal baru. Iya. Oke, dapat baca syair tuh bijaddin. Oh, maknanya belum masuk pasal baru. Tapi kitab muallim masuk pasal baru sudah. Dapat apa? Ini yang betul nih. Wakila bijaddin la bijaddin kulla majdin. Fahal jaddun bila jiddin bimujiddi. Bimajdi. Fakam abdin Fakam abdin. Fakam abdin yakumu maqama hurrin wa kam hurri yakumu maqama abdin. Oke. Apa dia kata? Bijaddin la bijaddi kullu majdin. Fahal jaddun bila jaddi bimajdi. Keagungan diraih dengan kesungguhan. Oke? Bukan semata-mata dengan kebesaran. Nah, itu. Bisakah? Bolehkah? Fakam abdin yakumu maqama hurrin wa kam hurrin yakumu maqama abdin. Dia kata, berapa banyak hamba, dia kata fakam abdin yakumu maqama hurrin. Berapa banyak hamba yang mendapat pangkat merdeka dan berapa banyak orang yang merdeka yang mendapat pangkat hamba. Apa maksudnya? Berapa banyak raja yang menjadi hamba dan berapa banyak hamba yang menjadi raja. Bukan raja dari segi pangkat. Okay? Maksudnya dari segi dia punya status dia sewaktu hidup di dunia ini. Nafsu misalnya. Nafsu boleh menyebabkan budak menjadi raja, boleh menjadikan raja menjadi budak. Kerana nafsu. Maksudnya kedudukannya di sisi Allah. Paham? Shalom? Faslun fil jiddi wal muwadhabati wal himmati. Okey, masuk fasal baru. Thumma la budda min al jiddi wal muwadhabati wal mulazamati li talib al ilmi wa ilayhi al isharatu fil qur'ani fi qawlihi ta'ala والذين جاهدوا فينا والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم Bukan لنهدينهم سبلنا. Okey. ثم لا بد من الجد والمواظبة والملازمة لطالب العلم. Kemudian tidak boleh tidak seorang penuntut ilmu itu perlulah dia tuh bersungguh-sungguh dan cekal hatinya. Mafhum? Cekal hatinya di dalam menuntut ilmu, li talibil ilmi, dalam menuntut ilmu. Wa ilaihi al-isyaratu fil Qur'ani bi qoulihi ta'ala walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Karena inilah yang diisyaratkan oleh Allah di dalam Al-Quran dengan firman-Nya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Barang siapa yang bersungguh-sungguh menempuh jalan kami, nescaya kami akan berikan kepada mereka jalan-jalan hidayat. Paham nih? Jadi bersungguh-sungguh itu ditekankan oleh Allah. Insyaallah. Wakila man talaba syai'an wajada wa man qara al-baba walaja. Maksudnya apa? Siapa yang bersungguh-sungguh mencari sesuatu, maka dia akan temui apa yang dicarinya. Dan siapa yang mengetuk pintu berkali-kali ketukan, nescaya akan dibukakan pintu baginya. Nah, maksudnya ada kesungguhan dalam menuntut ilmu. Insyaallah. Wakila biqadri ma tatafa'al. Bukan biqadri. Biqadri Tatafa'anna. Ma tata'anna tanalu ma tatamanna. Maksudnya apa? Sejauh mana susah payahmu,
sejauh itulah harapanmu akan tercapai. Oke? Maknanya kalau sedikit kau punya susah payah, kesungguhan, sikitlah kejayaan yang akan engkau dapat. Tapi kalau banyak kesungguhanmu, banyak mujahadamu, banyaklah mutiara yang akan engkau dapat. Insyaallah. Kila yahtaju Yuhtaju fi at-ta'allumi wattafaqquhi والتفقه إلى الجد ثلاثة: المتعلم والأستاذ والأبي. wal abi apa? Wal abi kah? Wal adabi? Awal abi, okey. إن كان في الأحياء. Okey, kana fil. Okey, dikata apa? Yuhtaju fit ta'allumi wat tafaqquh ila jiddi thalathati. Diperlukan ketika untuk kita memahami suatu perkara itu diperlukan kesungguhan terhadap 3 perkara. Okey, untuk jadi seorang pelajar yang bermutu, untuk menjadi seorang faqih yang sangat faqih dalam memahami urusan agama, perlu kepada 3 perkara. Okey? Yang pertama, kesungguhan muta'alim, sungguh dalam menuntut ilmu. Kemudian kesungguhan seorang guru dan kesungguhan bapa dalam mengajar anaknya. Paham? Jadi, 3 perkara ini akan menjadikan orang itu berjaya. Paham? Misalnya lah Rofi. Okay? Rofi dia pelajar yang bersungguh-sungguh. Tak cukup dia, ustaznya pula ajar bersungguh-sungguh. Tak cukup ustaznya, bapaknya pula support untuk dia belajar sungguh-sungguh. Akhirnya dia akan menjadi orang yang faqih. 3 perkara ni kena ada. Paham? Dia sendiri, ustaznya dan bapaknya. Paham? Kalau dia sendiri saja tapi ustaznya mengajar sambil lewat, paham ni? Memang tidak akan tercapai. Jelas? Syallah ansyadani الشيخ الإمام أجلي الأستاذ سديد الدين الشيرازي للشافعي الجد يدري رحمهم الله تعالى الجد يدني كل أمر شاسع والجد يفتح كل باب مغلق وأحق خلق الله بالهم امرؤ بالهم امرؤ شرع ذو همة يبلى بعيش ضيق ومن الدليل على القضاء وحكمه بؤس اللبيب وطيب عيش بؤس اللبيب وطيب عيش الأحمق لكن من رزق الحجام حرم الغنى ضدان يفترقان أي تفرق. Dia kata apa? Dengan bersungguh-sungguh, okay? Yudni kulla amrin syasi'in. Perkara yang tersangat jauh yang mustahil untuk dapat akan menjadi dekat untuk dapat dengan kesungguhan. Okey? Wal jiddu yaftahu kullu babin mughlaq. Dan dengan kesungguhan juga semua pintu yang tertutup akan menjadi terbuka. Mughlaq ni bukan tertutup. Mughlaq ni terkunci. Nah, semua pintu yang terkunci akan terbuka dengan kesungguhan. Okey? Okey. Teruskan. Apa terjemahan dia bagi? Lagi? Baca Min. Terjemahan dia. Lebih patut makhluk Allah. Okey. Sebaik makhluk Tuhan ialah orang yang berduka dan berusaha kerananya serta diuji dengan kesempitan hidup di dunia, yakni tidak berharta. Di antara hukum qada dan qadar Tuhan ialah kesempitan hidup si akil dan kemewahan hidup si bodoh. Tetapi sesiapa yang dikurniakan akal fikiran akan dihalangkan daripada kekayaan, kerana kedua-duanya itu, akal fikiran dan kekayaan, adalah sangat berbeza dan bertentangan. Okey, insya-Allah. Dapat Ustaz baca. Wa unsyittu li ghairihi, dan kemudian juga didendangkan kepada aku nasyid yang lain daripada itu. Apa dia kata?
tamannaita an tumsiya fagihan munadhiran bighairi ana'in wal jununu fununu wa laysa iktisabul mali duna al masyaggati tahammuluha fal ilmu kaifa yakunu. Dia kata apa? Tamannaita an tumsiya fagihan munadhiran. Engkau nih, dia kata, berharap untuk menjadi seorang yang pakar di dalam agama, faqih. Paham? Faqih munadhiran ni maknanya faqih di dalam menganalisis maklumat. Paham? Itu makna munadhiran. Okey? Tetapi apa? Padahal engkau tidak sanggup untuk bekerja bersungguh-sungguh. Maknanya belajar bersungguh-sungguh. Okey? Dia kata apa? Wal jununu fununu. Wal jununu fununu. Dia kata, gila ni ada banyak jenis. Gila ni ada banyak jenis. Okey? Walaysa iktisabul mali duna masyaggah. Tidak akan dapat seorang itu harta tanpa susah payah. Okey? Tahammuluha fal ilmu kaifa yakunu. Maka seperti mana harta itu kamu tidak akan dapat dengan susah payah, maka begitu juga ilmu kamu tidak akan dapat dengan susah payah. Mesti ada kesusah payahan dan juga kesungguhan. Kita berhenti 9:30. 9:35 saja. Okey, 5 minit lagi. Qala Abu Tayyib. Insyaallah. Qala Abu Tayyib walam ara fi uyubin nasi aiban kanaqsil qadirina ala tamami. Maksudnya, aku tidak pernah mengetahui sesuatu keaiban yang ada pada manusia yang boleh disamakan dengan kekurangan yang ada pada orang yang mampu menyempurnakan sesuatu tapi tidak disempurnakannya. Mungkin ya. Maksudnya apa? Semua syair-syair ni semua merujuk kepada tentang kesungguhan. Faham? Susah payah, mujahadah, masyaqqah. Itu semua makna selevel dengan susah payah, masyaqqah. Ni susah payah dalam menuntut ilmu. Okey? Datang daripada jauh, faham, hujan-hujan apa semua, itu pun dikira sebagai masyaqqah, susah payah. Jadi barulah kamu akan dapat ilmu tersebut. Jelas ni? Ilmu yang didapat dengan susah payah itu lebih kekal daripada ilmu yang antum dapat dengan tidak susah payah. Faham? Misalnya antum tengok live, faham, sambil makan-makan kuaci, faham, sambil baca WhatsApp, sambil dengar juga live. Mata tak tengok live tapi dengar, telinga. Okey? Ilmu yang disampaikan daripada live tu, kamu akan lebih kekal seperti mana kamu datang sendiri dengar secara langsung. Itu maksud semua syair-syair itu maksudkan. Okey? Wala budda li talibil ilmi min saharil layali, dan tidak sepatutnya juga seorang penuntut ilmu itu untuk tidak terlalu banyak tidur malam. Faham ni? Oke, cukuplah sampai sini. Saya rasa macam Ini Bapak lanjut baru. Berjaga malam, pentingnya berjaga malam. Oke, habiskan syair ni. Angamlah ni, habiskan syair. Bigadril kaddi tuktasabul ma'ali wa man talabal ula siharil layali tarumul izza thumma tanamu layla yagusul bahra man talabal laali ulul ka'bi bil himamil awali wa izzul mar'i fi saharil layali taraktu an-nawma rabbi fil layali li ajli ridaka ya maula al-mawali wa man rama al-ula min ghairi kaddi adaa al-umra fi talabil muhali fawafiqni ila tahsilil ilmi wa ballighni ila aghsal ma'ali. Dia kata apa? Ketinggian itu akan dicapai menurut kadar kesusahan. Okey. Kemuliaan itu kita akan dapat ikut sejauh mana kesusahan yang kita tempuhi. Faham? Cerita tentang kesungguhan juga. Faham ni? Okey. Kemuliaan, ketinggian, sejauh mana ketinggian, sejauh mana kemuliaan bergantung kepada sejauh mana susah payah yang kita hadapi. Begitu. Aisyah. Okey, kemudian apa?
Siapa yang menuntut ketinggian hendaklah berjaga malam. Wa man talabal ula, siapa yang teringin sangat untuk mendapatkan ketinggian di sisi Allah, siharil layali, maka hendaklah dia banyak berjaga malam, begadang. Okey, gadangnya bukan sebab dia main game, tapi sebab apa? Ibadat dan juga mengulang gaji pelajaran. Tarumul izza thumma tanamu laila. Engkau menuntut kekuatan dan kemenangan tetapi engkau tidur di waktu malam. Kau nih mau berjaya tapi tidur malam. Begitu maksudnya. Paham nih? Ustaz bagi yang intonasi yang begitu, yang betul punya. Oke? Yang real. Yang yang begitu, paham? Yang real, oke. Oke? Yaghusul bahra man talaba al-laali. Sedangkan orang yang mencari mutiara nih, laut pun dia selami. Paham? Orang mendapatkan mutiara, dia selami laut. Antum mau dapat kemuliaan, tapi antum tidak selami waktu malam itu dengan ibadat dan juga mutala'ah. Paham? Kemudian apa? Puncak kemuliaan dan sanjungan itu dapat dicapai melalui keteguhan cita-cita serta kesanggupan seseorang dalam berjaga malam. Ulu wal ka'bi bil himamil awali wa 'izzul mar'i fi zaharil layali. Dia kata apa? Keluhuran seseorang itu dia akan dapat dengan himmah yang tinggi. Oke? Dan keluhuran seseorang juga akan dapat dengan dia banyak berjaga malam. Taraktun nauma rabbi fil layali li ajli ridhaka ya maulal mawali. Dia kata, ya Allah, aku singkirkan tidur di malam hari demi mendapat redomu, wahai Allah, ya maulal mawali. Nah, paham nih? Ya Allah, aku singkirkan tidur di malam hari demi untuk mendapat redomu, wahai Tuhan, wahai Tuhanku. Wa man ramal ula min ghairi kaddin adha'a al-umra fi talabil muhali. Siapa yang menuntut ketinggian tanpa berpenat, lelah, hanya akan menghabiskan umur kerana menuntut sesuatu yang tidak akan berhasil. Nampak? Okey? Kemudian fawaffiqni ila tahsilil ilmi wa ballighni ila aqzal ma'ali. Wahai Allah, tolonglah kami untuk mendapat ilmu dan bimbinglah kami untuk mendapat kemuliaan-Mu. Faham nih? Okey, cukuplah sampai sini insya-Allah. Jadi kita akan sambung besok hari. Saya penat sikit. Apa nak? Saya mau cakap. Saya mau ceramah. Ceramah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim. Wa tadhakkura wa tadhkir. Wa naf'a wal intifa'. والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasih-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.